ハロー。 True ending。 Let's go。 Kita nak pergi ke Dunwich。Unwish tu dia punya, dia punya pintu dia masih menyala. Seorang Big Man. Oh, susah. Neh. Tadi oh kan. Kat bawah tu lah.
Hello. Hello. Come here, ghost. Open the door for me, if you can. Woo! I leave you there, ghost, because you are stupid. Hello, guys. Waiting for me. Hey, come.
Dia sesama dia betul. Sesama dia kena tolak. Oda. Oh, to bring it to the day. To go back to your place. Well, that was 3, 6. Wah, cantiknya. Apa tu? Boleh. Semuanya. Kenapa masalah lagi?
aku apa. Oh. Damn you. Lagi ni tinggal lah itu dia respawn tak respawn cepat asal ni. Respawn cepat asal ni di manakah ia. Ah ni. Tu. Tu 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 tu. Aku datang dah tadi. Mati dek. Terlalu dah tadi. Dah lalu tapi aku tak nampak. Aku dah lalu tapi aku tak nampak. Aku dah lalu tapi ku tak nampak sebab ku bodoh. Sekarang dia di mana? Sekarang dia di mana? Ku tak tahu dia dah hilang. Oh tu dia. Come baby girl. Come to daddy. Lord of the Doors, seven Lord of the Doors, something like that. Okay, ada boss tak? Children. Ready for the boss. That the boss, of course. The boss, of course.
tahu kalau macam ni dia akan terhilang ke? Dia punya red glow. Adakah akan hilang red glow ni? Then I don't know. I don't know anymore. Tunggu je, ni aku dah baca. Stranded Sailor, bukan? Tu dia tidur ke tak? Tidur. Kalau dia siang dia bangun. Damn.
sana semua hilang merah. Mana orang kalau dia kat mana lama? Kalau dia kat dalam mana? Kalau dia kat dalam mana? Hai. Hai.
I need to stop because it's so small. Ya Allah, salam.
Hey. Dia kata tu tweet. Ayolah. Okey. Aku dah faham. Ada satu benda sini. Shiny item. Alhamdulillah. Dia masih merah. Yes. Maksudnya dia ada kat situ. Memang kat situ. Kat situ.
ya. Kamu tidur, tipu gila. Kamu tidur situ. If I'm right, this is a single solitary port left without a seat planted in it. Port left without a seat planted in it. Try looking in the crypts between this garden and the great cemetery. Dalam ni ke? What? What? The heck? Mungkin dia keluar kemudian. Tak apalah. Hey, dah penuh. Shining thing. Yang ni tak dapat, tak apa. Tak dapat, tak apa. Port hat. Give me the last one. Is it the last one? Yes. Skibidi bop bop, yes. Last one. Come on. Shiny ke tablet? Shiny item ke tablet? Jangan. Should be tablet kan? Yes.
crazy. Crazy game. Tapi aku tengok kau tidur dekat Stranded Sailor. I can prove it. You are sleeping in Stranded Sailor. Pothead. So you are not really a pothead. You are pretender, not pretender. Imposter. Abby. Yeah. Ada lagi lah. Memang ada shiny item kat situ. Twin tu. I don't know what. But I guess. Tak ada orang nak bagi aku ni. Tak ada orang nak bagi aku hint. How about you? How about you, Pothead? I can prove you are sleeping there. I can prove you are sleeping over there. No! What? I confirm I saw you. Yeah. Hello. Okay. Open the door. Open the door, please. What is this? Ada boss tak? Macam arena je.
saya satu foto. That is me. Carry the power of truth. I'm dead. Shiny. Mana lagu? Jangan, bye bye.